Masura pernah memenangi pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia menerusi Puteri Impian. Kata penyanyi dan pelakon itu, dia berasa amat berbangga jika ada yang masih memperkatakan filem itu dan mahukan ia dibikin semula. Tapi sayang, hanyalah impian, bulan tak bisa tumbuh di tanah. Kalau boleh saya imbas kembali kan? Memang kemeriahan, kegembilangan Puteri Impian tu memang sinonim dengan you. You merindui ke ataupun tak nak buat comeback ke? Itu dulu ya, Puteri Impian dah kertu. Jadi dia biarlah disimpan sebagai kenangan, tapi kalau comeback tu saya ada je, tak payah comeback. Saya always there, no need I'm back. Sebagai Amy Mastura je. Tapi saya sangat seronok kalau ramai orang yang masih bercerita mengenai Puteri Impian tu. Thank you. Terima kasih banyak. Adakah zaman tu yang paling menaikkan nama you atau bagaimana? Kalau you boleh bagilah kepada ialah peminat yang baru sekarang pun mengenali you kan. Dia tak tahu zaman tu macam mana. Apa yang you ingat kat sebenarnya? I ingat I pakai crown lah. Bertukar-tukar crown you all. Kan? Kalau ada berkesempatan boleh tengok Puteri Impian, tengoklah masa akak ni. Jadi puteri muda-muda dulu. Tak ada terdetik ke dekat hati untuk nak buat balik ataupun ada balik Puteri Impian? Mungkin bukan akak sendirilah menjadi watak utamanya, tapi tak ada ke nak kembalikan kegemilangan Puteri Impian ni? Itulah sebab saya hanya berlakon, bukan saya producer. Jadi saya tunggu je. Sekiranya ada perancangan macam tu, saya dengan hati terbuka padang bola saya tadahkan. Nak juga. Aku yang punya akan ku hiaskan.